اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله وسلم عليه. صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام، صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام. الله صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام، صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام. يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا. Sampaikan kepada semua yang sedang melihat live. Ya hanana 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 ya hanana. من محبة ممتاه أمبان عصبية سلورو بلسو بومي الله تتم موجي رسول الله كمانيا صلوات قصيدة لميدان إندا penuh berkah niatkan merebut رضا الله gembirakan hati Rasulullah. Allah hanana ya hanana ya hanana ya hanana ya hanana ya hanana. Alhamdulillah Usaidah Darul Hajim dan Ifan baru sampai ke Madinah. Mai sila sila. Mana mai sila. Ya hanana. Oh, kita ramai hari ini masya-Allah. Okey, duduk belakang eh. Duduk belakang. Mai. Ya hanana. Alhamdulillah baru sampai. Masya-Allah ahlan. Sila masuk ke Madinah. Ya hanana. Hanana ya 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 hanana. Tiada seorang terkecuali, semua wajib memuji Nabi. Tiada seorang terkecuali, semua wajib memuji Nabi. Kisah sahabat dihayati, mereka lah rijal haulan Nabi. Ahlul bait Nabi dicintai,
dengarkan cerita para wali. Moga Allah sucikan hati, dipilih menuju tanah suci. Ya Hanana, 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 ya Hanana. Kecil besar tua muda, sedang siamkan bakal cinta. Karena sabda Nabi mulia, saling cinta dibangkit sama. Maqam cinta melepasi, maqam amal di ukhrawi. Dengan mendengar sirah Nabi, moga tetaplah cinta kami. Allah. Ya Hanana, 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 ya Hanana. Bayangkan satu masa nanti kami disematikan di bumi bapa. Kami hanya melambai anda daripada jauh, kerana sedang berusaha kuat untuk membanggakan Rasulullah SAW, terus menyemai benih cinta kepada Ahlul Bait, InsyaAllah, dan juga kepada para sahabat radhiyallahu ta'ala alaihim ajma'in yang kuat berkorban bersama Rasulullah SAW. Teruskan share bagi yang ada di rumah. Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana. Sama-sama. Hanana. Kulit putih, kulit hitam, lidah fasih, lidah ajam, ahlul madih, ahlul kalam, ingin rintih, rindu terpendam kepadamu khairul anam. Isyfa' lana yawman ziham, kepadamu khairul anam. Isyfa' lana yawman ziham. Ya Hanana, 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 ya Hanana. Ahlan wa sahlan marhaban bagi mereka yang baru pula masuk ataupun baru join di dalam live di Facebook untuk menyaksikan dan meneruskan daripada program Wakaf Mega kerana Mu'umunah kami meniti Jabatan Cinta. InsyaAllah di atas skrin ini anda boleh lihat tenteranya nombor pengurus wakaf yang mana kita bukakan sebanyak 66,000 lot wakaf, satu lot bersamaan dengan RM50. Terus mesej wakafkan sebanyak mungkin insyaAllah. Moga kita mencapai matlamat di sini. Dan jangan lupa seharian kita bersama dengan Dewan Pujian jilid pertama. Ya Hanana, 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 ya Hanana. Sallu ala khairil anam المصطفى بدر التمام صلوا على خير
خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام صلوا عليه وسلموا اشفع لنا